Satu orang, subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia ni jahat, jahat sungguh-sungguh, bukan lawak-lawak punya jahat. Orang pun kata dia jahat sebab dia jahat. Tak ada orang yang kata dia orang soleh sebab dia jahat. Orang tahu semua kata dia jahat. Tuan-tuan, matilah hamba Allah ni. Bila dia mati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Tuhan nak sampaikan cerita dia dalam kubur. Allah mimpikan cerita, Allah mimpikan hal keadaan dia kepada satu orang soleh. Ha, ni banyak berlaku. Kalaulah Allah subhanahu wa ta'ala tak bagi mimpi had dalam kubur ni, orang tak tahulah. Jadi akhirnya bila dia masuk kubur, Allah tunjuk kat kawan mimpi ni, dia ni masuk dalam kuburnya, kuburnya seluas mata memandang. Mana kubur dia luah. Tak padan masuk sesuai dengan jasad, sekujur badan, tapi kubur dia luas sesayup mata memandang. Wangi, cantik, indah, apa semua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kawan hak mimpi tanya, awak jadi macam ni, ikut mana? Hang bukan orang jahat ke? Ya, aku orang jahat. Awak balasan macam ni? Tuhan ni, kalau balas, kalau jahat dia balas jahat, baik dia balas baik. Tapi hang ni jahat balas baik, hang ikut mana ni? Dia kata, cerita dia macam ni. Aku dekat-dekat nak mati, aku dah bertaubat. Ha, ni penting. Jahat tarah mana pun kita harap dekat nak mati, kita dan kita bertaubat. Dan minta ampun kat Tuhan. Tu penting. Ha, tu ada doa yang selalu saya baca. Allahumma rzuqna qablal mauti taubah wa indal mauti syahadah wa ba'dal mauti jannatan wa na'imah. Ni doa ni guru saya bagi, saya tak tinggal dah baca. Allahumma rzuqna, ikut saya ramai-ramai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqna qablal mauti taubah wa indal mauti syahadah wa ba'dal mauti jannatan wa na'ima. Allahumma rzuqna qablal mauti taubah wa indal mauti syahadah wa ba'dal mauti jannatan wa na'ima. Allahumma rzuqna qablal mauti taubah wa indal mauti syahadah wa ba'dal mauti jannatan wa na'ima. Allahumma rzuqna qablal mauti taubah wa indal mauti syahadah wa ba'dal mauti jannatan wa na'ima. Ha, boleh apa lagi? Cuba cuba tengok. Tak lepas. Saya kena ambil tahun ni. Otak lama. Kalau otak budak tahfiz, saklah boleh. Saya terjemah. Wahai Tuhan, tolong rezeki kepada kami sebelum kami mati, kami sempat bertaubat. Wa indal mauti, ketika kami mati, kami mendapat kesyahidan. Lepas kami mati, kami mendapat syurga dan nikmat syurga. Mahayu doa ni. Tuhan tolong rezeki kepada kami sebelum kami mati, kami sempat bertaubat. Ketika kami mati, kami mendapat syahadah. Syahadah ni tuan-tuan, subhanallah, kita mendapat pahala orang yang mati syahid. Sama ada kita syahid sungguh di medan jihad, adapun Allah bagi kita pahala mati syahid. Orang yang Tuhan bagi pahala mati syahid, ataupun Tuhan orang yang Tuhan bagi ke dia status sebagai orang syahid, tiga alamat. Kalau dia mati, yang pertama sekali, matinya tersenyum. Pernah jumpa ada orang mati senyum? Dia habis umur tapi duduk senyum, elok. Ya Allah, senyum ni.
tu makna orang tu mati syahid. Kadang-kadang tengok muka dia ketika dia mati lebih cantik daripada melihat ketika dia hidup hari itu. Kadang-kadang. Tanda yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ketika mati peluh. Pernah dah jumpa orang mati peluh? Pecik peluh. Subhanallah. Ada kawan saya seorang, hebat dia, mati dalam, dia mati malam raya. Malam raya dia meninggal. Orang cukup baik, orang cukup soleh. Umur pendek sangat. Umur 30 dah meninggal. Sallallahu alaihi wasallam. Tapi bila mana habis-habis umur, pecik peluh, ya Allah. Anak dia, hak perempuan umur 9 tahun tu, lak peluh. Lak peluh ayah. Keluar lagi peluh. Lap. Keluar lagi peluh sampai boleh perah. Oh, tu betul-betul orang tu mati syahid sungguh. Pahala syuhada. Allahumma salli ala sayyidina. Kita harap kita macam tu insya-Allah. Yang ketiga, kalau mati keluar air mata. Habis-habis umur keluar air mata. Allahumma salli ala sayyidina. Baik. Ha, ni satu orang anak murid saya. Kata anak murid lah sebab mengaji kat saya. Umur 70 meninggal. Dia mati tu keluar air mata. Cerita isteri dia, dia beli kitab lah nak mengaji kat saya. Tapi kitab tu belum sempat, saya nak baca kitab baru. Jadi belum sempat kitab yang hak ngaji tu dibuka, dia masuk hospital. Kami duduk mengaji dah, duduk hospital. Akhirnya tak sempat mai. Soalan Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, dia mati syahid. Pasal apa mati syahid? Sebab dia mati dalam belajar. Di antara orang yang Tuhan bagi status mati syahid ialah orang yang mati ketika dia belajar. Jangan duk faham belajar hak duk sekolah rendah tu. Sekolah rendah, sekolah menengah, duk di universiti. Allah tak mengaji ke? Ini mengaji ni. Maknanya kita niat macam ni, aku insya-Allah selagi mana umur aku ada aku nak mengaji. Hatta kalau hari ku mati pun hari tu aku duk mengaji. No? Contoh kita kata ni. Kalau malam ni kita mati pukul 12:30 lagi. Malam ni boleh mai kuliah maghrib lagi. Ha, orang tu kalau dia niat macam tu, dia mati sedang belajar. Orang ni dia mati, kitab belilah. Tak dan pergi mengaji, mati. Keluar air mata. Ha, kalau kita pergi tengok orang mati, tak ada alamat ni, apa maknanya? Orang tu mati biasa. Kalau mati syahid, maknanya apa? Dia selamat daripada sisaan kubur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia selamat daripada sisaan kubur. Masuk dalam kubur, jadi VIP. Orang yang penting, orang yang utama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Maka barang siapa, maka apabila berniat, hamba akan kebajikan. Okey, orang tadi ni, orang tadi ni, dia kata, aku sebelum mati, aku dalam tobat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebelum aku mati, aku dalam bertobat. Cerita orang ni subhanallah, malam ni dia kerja di kedai arak. Bila kerja balik kedai arak ni, masalah Sayyidina Muhammad minum juga arak. Balik main mabuk sampai di rumah sedap, mandi, basuh diri. Lepas tu pi mayang subuh. Pi mayang subuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi tuan-tuan subhanallah, itulah hari-hari. Buat jahat, balik bertobat. Buat jahat, balik bertobat. Buat jahat, balik bertobat. Kita takut, na'udzubillah min dzalik, kita buat jahat sebelum bertobat mati. Na'udzubillah min dzalik. Kita tak boleh tak buat jahat. Kita manusia, kita bukan malaikat. Buat juga jahat. Bila buat jahat ni, sebelum kita ulang balik jahat hak kita nak buat tu, kita dah bertobat. Itu kita harap. Kita takut bila kita buat jahat sebelum bertaubat mati, habis kita. Dan orang ni niat. Dia niat, kalaulah aku ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ada orang yang jahat macam aku mai minta tolong kat aku, seorang lagi yang mai nak minta tolong pada aku ulama, kata dia. Dua mai minta tak tolong. Hak ni jahat macam aku, hak ni ulama. Aku tolong ulama. Dengan sebab niat nak tolong ulama tu,
maka Allah balas dengan balasan yang tak padan dengan tak padan lah. Tuan-tuan bayangkan kalau dia dah tolong ulama, no? Baru nak tolong, tak ada tolong lagi mati. Macam mana kalau dah tolong ulama? Allahuakbar, sallallahu alaihi Muhammad. Tentulah tuan-tuan, pahalanya besar, ganjarannya banyak, dan dia akan jadi bukan VIP, tak tahu berapa kali V depan. No? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib ni kelebihan khidmat kepada para alim ulama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka apabila berniat, hamba akan kebajikan diberi pahala atasnya. Dan jika tiada ia berbuat, akan dia sekalipun, kalau niat nak buat kebajikan diberi pahala, niat nak buat baik sekalipun tak buat lagi pun dia mendapat pahala niat.